Present tense. Past tense. Past participle. Am or be. Was. Were. Been. Rise. Rose. Risen. Awake. Awoke. Awakened. Awoken. Bear. To carry. Bore. Born. Bear. To give birth to. Bore. Born. Beat. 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 Beaten. Become. Became. Become. Begin. Began. Begun. Bend. Bent. Bent. Bet. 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 Bid. To offer. Bid. Bid. Bind. Bound. Bound. Bite. Bit. Bidden. Bleed. Bled. Bled. Blow. Blew. Blown.